Titah pada istiadat berkenaan yang di-Pertuan Agong bercitah, seluruh rakyat mesti bertanggungjawab dan bersatu dalam usaha melestarikan alam sekitar. Ini memandangkan tugas memelihara khazanah warisan alam bukan hanya di galas kerajaan tetapi bergantung kepada budaya dan sikap individu. Maka saya ingin mengajak setiap lapisan masyarakat tanpa mengira darjah maupun bangsa dan agama untuk bersatu padu di dalam melestari serta menjaga alam sekitar. Selain itu, kesepaduan yang dituntut bukanlah hanya dari perspektif penjagaan alam kita sahaja. Sebaliknya, kesepaduan antara semua kaum, semua bangsa dan semua agama hendaklah dijadikan asas dalam menjepani hari-hari yang mendatang. Turut berangkat pada istiadat tersebut, Raja Permaisuri Agong Tengku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah Almarhum Sultan Iskandar. Hadir sama Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Mohamad Ali.